forget to click on the subscribe button. Year 5 Unit 4 Learning World Vocabulary School Subject Art Seni English Bahasa Inggeris Okay, who wants to answer the question? Megat? Nak try? Okay Teacher, saya bukan Megat, saya Wafiq lah Megat kan sebenar kan? Spanish Bahasa Sepanyol Geografi Kelas Geografi Belajar pasal bumi PA, cuba cari Kat mana mua? Kat sini kot Tak, kat sini Kat sini, kat mana ni? History Sejarah PE Physical Education Pendidikan Jasmani Cepat, tak lambat, cuci whiteboard Sains Mata pelajaran Sains kenapa tak nampak cuba hantu tengok ni hantu dah lah pendek, rabun pula mari sini tengok macam ni lah Okay, murid-murid, cuba tengok Apa akan berlaku jika cikgu masukkan kicap ke dalam larutan ini? Pastilah ada disedap ni tu. PSHE Personal iaitu peribadi Social iaitu sosial Bagaimana cara kita bergaul? Dengan masyarakat Health Kesihatan Cepatlah sikit akaun tu Sakit belakang ni ay. Economy Iaitu ekonomi Belajar tentang kewangan ICT Information and Communication Technology Iaitu Teknologi maklumat dan komunikasi. Apa benda lah aku tulis ni? Aku sendiri tak faham ni. Entah segala. Math. Iaitu matematik. Okey, siapa nak jawab soalan ni? Fawaz. 61. Terlebih bijak. Apa lagi nak try? And bye-bye.